Kita nak saksikan dulu bingkisan usahawan Berita Songket dan selepas itu kita akan berbincang mengenai pelaksanaan Blueprint Productivity Malaysia. Jadi jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Songket pada umumnya digunakan pada acara-acara rasmi seperti upacara adat istiadat ataupun perkahwinan. Namun kini, songket juga dijadikan sampin, baju kurung dan sebagainya. Ditenun pada mesin tenun bingkai Melayu melalui proses cantuman benang, songket harus melalui pelbagai peringkat sebelum menjadi sehelai kain. Bagi peminat songket, bakal pengantin atau pemilik butik, nama teh songket bukanlah sesuatu yang asing. Menjalankan perniagaan songket di premis yang terletak di Jalan Tuanku Abdul Rahman, Kuala Lumpur, teh songket masih tetap bertahan walaupun kedudukan kedainya boleh dikatakan agak tersorok. Yang tercetus nak buat yang betul-betul tu sebab saya nak orang kita ni semua mampu pakai songket. Kan sebab songket ni kita tahu sinonim dia, dia mahal kan. So kita nak buat bagi orang boleh pakai semualah. Semua lapisan masyarakat boleh pakai. Sebenarnya saya datang dari family business. Okay. So kawin-kawin pun, family mertua pun business juga. So husband pun business. Lepas tu yang lagi mendorong tu yang untuk buat bisnes songket ni. Bergelar usahawan bukanlah semudah disangka. Lebih-lebih lagi, perniagaan yang diceburi adalah dalam bidang songket. Melihat industri ini sebagai industri yang mempunyai potensi luas, Hajah Roslina yakin produknya semakin diterima pengguna dari seluruh negeri. Berikutan permintaan yang diterima semakin meningkat dari sehari ke sehari. Dalam bisnes ni jatuh naik itu biasalah. Jatuh, saya pernah lalui zaman kejatuhan kan. Tapi selepas zaman kejatuhan tu, insyaAllah kita naik tu naik dengan penuh semangat lah. Saya kata-kata semangat saya tu, kita buat yang terbaik. InsyaAllah kita tawakal kepada Allah. Selebihnya tu, yalah kita buat yang terbaik lah. Berpegangkan satu prinsip, Hajah Roslina kini menjadi pengusaha songket yang berjaya sehingga songketnya kini mendapat nama di kalangan artis dan pereka fashion di Malaysia. Saranan tu, kalau nak buat apa-apa tu kena buat betul-betul lah. Jangan buat separuh jalan kan. Kalau you betul-betul you minat bidang songket, you buat bagi jadi benda tu. Jangan separuh jalan buat, lepas tu berhenti, lepas tu buat bidang lain pula. Macam tu tak bagus lah. So kalau you betul-betul you minat satu-satu bidang tu, buat sampai jadi. Tu je saya, motor saya tu je.